this editor's name is Razor. And today, my friend, we gonna play a game called The Kill. Amboi tu, weh, lagu diam. Lain macam. Sebuah game seram yang melibatkan kita masuk ke sebuah bangunan atau office yang menyeramkan. Dan ya, yeah, nak merungkaikan misteri-misteri macam biasa. Okey, kalau game seram ni takkanlah apa dah tahu terus cerita dia kan, mesti apa nak merungkai kan. So nak merungkai tu bukan apa saja, aku pun nak tahu, tapi apa tengok aku yang tengah merungkai kan. Apa mentengok aku merungkai kan. Ah, nampak ayat tu. Jadi sebelum video ni bermula, jangan lupa like and comment down below apa pendapat tentang video ni. 3K like untuk video yang seterusnya. Ya, yeah, mari kita main game ni. Okey, jangan buang masa lagi dah. So start game. Ah, dah pasang balik lagu. Ah, aduh. Do not turn off the system. My game ni macam tengah hacking. Disclaimer, you cannot pause during the game. Dia tak bagi aku pause. Alamak. What is this game? Oh my god. Ui, lawa kot game ni. Game ni tak bagi aku pause. Dia... Hey, game ni straightforward juga. Dia bagi aku terus masuk, dia bagi flashlight, dia bagi aku tempat yang tapi gambar game ni agak. Guys, ada kertas guys. Boss told me to leave his sword on his desk this morning. And when I did, I saw this weird folder marked confidential. I wonder what was in there. Oh, eh, cakap dibaca. Aku macam, huh? Ha ni English kot lah aku baca macam tu, tapi ha mak silas baca macam Melayu mix celup tu. Oh. Eh, apa tahulah kalau Melayu cuba nak cakap English kadang-kadang bunyi dia punya kemelayuan dia tu. Dia tulis confidential, boss dia letak lah. So kita nak cari file tu. Oh, tekan shift untuk lari. Depan tu macam ada kerusi. Kanan ni ada apa? Ai! Are you freaking serious right now? Tempat yang sama? Adakah yang tempat yang sama atau yang berbeza? Oh, ni ada note. Last night, me and my wife had dinner at this fancy restaurant. Forgot what it was called though. Anyways, as I was saying, after work today, boss told me to make sure the door to his office was locked. Hang ni, aku tahu lah game ni free tapi voice over tu elok-elok sikit. Macam tu kan, tahu tak? Carilah, aku rasa sebab free sangat aku. Orang tu pun dia macam takpelah, dia yang buat game, dia lah voice over. Awak game ni semakin jauh pak. Ada surat lagi kah sini? Ada lagi. I am so sick of the boss not cleaning up after himself. Huh? When he spills coffee over his desk in the morning. Oh. Ada headphone. HyperX. Oh my god. HyperX sponsor kah video ni? Eh, tak. Kalau ada pun roger lah kan. Hey HyperX, if you watching this video, you know me, Razor Dude, the Malaysian gamer, plays horror games, you know. If you want to make me more scared, just send me those freaking awesome headsets so I can hear the freaking ghost every corner, every inch of this place, you know. Just saying. Email at the description below. Alright. No hal. Let's go. Depan tu ada mencari kerusi lagi guys. Tah office neraka ke apa. Hello? Ada lagi guys? Mac told me that when he was dusting the boss's room today, that he saw a paper on the boss's desk. He said that it was titled How to Get Rid of Them. I wonder who he wants to get rid of. Oh, so sekarang ni seorang apa orang bernama Matt ni, dia cakap kat dia, dia tengah buang habuk-habuk bilik bos hari tu. Lepas tu dia nampak sehelai kertas atas meja dia, dia tulis how to get rid of them. So macam mana, bagaimana kita ingin membuang mereka. Mereka tu siapa? Adakah ia sebuah barang, manusia, haiwan, perabot lama? Aku tak tahu. Itu kita mesti nak jumpa sekarang ni. Dia pun tengah menengah. Oh, ada extra. It's getting late. I'm probably gonna head home soon. The wife told me that she was making baked salmon for supper tonight. Oh, isteri dia nak buat masakan salmon. Salmon ke salmon?
hal game ni. Summon tu apa? Summon. Summon orang. Rompak. Rompakkan. Ini rompakkan, guys. So, kita up. Mesti ada surat lagi. Oh, tak ada surat dah. Are you freaking serious? Belum aku nak air sumpah. HyperX. HyperX yang ada sekarang ni. HyperX. Are you telling me that you gonna sponsor this video? Fit sangat jalan ni. Ada ni tulisan kat depan ni. HyperX. Baca dulu, baca dulu. Alright, everything that I needed to do is done. Okay. That means it's time for me to head home. Let me just grab my stuff here and head out. Okay, hang ada barang apa aja dekat sini, guys? Be careful. Oh, ni, ada surat lagi, That's weird. The front door to the courthouse is locked. Wait a minute. Sam? Is that you, Sam? Wait. You're not Sam. What the hell are you? Huh? Oh, eh, aku pelik sekarang ni. Sekarang ni kertas tu cakap dengan aku ke yang aku, suara aku yang... So, sekarang ni orang tu bayang suara yang tulis kertas ni ke? Ataupun tu suara aku yang baca kertas tu? Ah, nampak dah dia punya game tu. Okay. Yalah, selalunya kalau tengok drama Melayu, guys. Kalau dia tulis, kalau contohlah Nilofa tulis kertas tu. Lepas tu aku baca. Mesti ha, bayang suara Nilofa, betul tak? Baca ayat tu. Kita just baca dalam hati lah. Bayang lah suara Nilofa tu. Something's not right here. I've been hiding out in the storage closet near the north hallway. That thing that I saw, it didn't look human. It didn't look human. I'm hearing weird noises coming from the lower level, where the prisoners are. I hope everything's okay down there. Weh, patut panjang, guys. Tempat ni patut panjang. Sebab apa? Ni penjara. So sekarang ni kita kat level atas, tempat office mate kerja kan. So bawah ni oh ya, aku ingat budak-budak kat belah ni. Hai, budak-budak pun masuk penjara kah? Game apa ni? Are you freaking serious? Ni kan mesti ada lower ground. Okay, I now have cell phone reception down here. I wonder what my wife's thinking right now, with me not being home yet. Huh. Tak payah fikir pasal isteri hang sekarang ni. Isteri hang pun faham lah. Kena kejap dengan hantu. Tak pun lah balik rumah, jumpa hantu kat rumah lah. Itu isteri hang. Yang kata, siapa tak balik awal eh? Ha? Duk curang aku. Tak pun balik ni, HyperX sponsor. What was that? Huh? I thought I just saw a big shadow. Come from that room over there. Room mana tu? Orang tu. Okay. Game ni dia konsep dia macam ni. Kita macam note. So kita macam what the heck is that, bro? Depan tu macam ada satu bayangan ataupun satu benda. Eh, kerusi lah. Benda tu. Okay. Re-entry recorded entry minute ago. Recorded 3 minutes ago. This is crazy, man. I can't take it. I'm heading home. Okay, I'm not because... Never mind. I guess I'm not because some idiot locked the door to the stairs. The elevators are shut down for the night. Okay, so kertas ni sudah ditulis oleh... bukan oleh. Sudah ditulis 3 minit lepas. Who are you? Don't come any closer. Okay. Stop walking towards me. No! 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 Oh, tu suara orang tu lah. Dia kata dia kertas 3 minit lepas. Kan? Okay. Kita dah macam nak hampir lah. Memang panjang gila game ni. So... kita ni persam dah ke? Hello?
jalan mati guys. Hello? Tadi bukan dia tu bojerit ke? Peliknya. Okay guys, kita cuba patah balik ya. Patah balik. Google ada something lah kan? Tak aku dengar dia tu mamat tu apa jerit lah kan. So yeah, maybe ya the freaking guys, I don't know, orang tu mungkin dekat papa lo tinggal aku papa kamu tu. Thanks for playing. The state police have divorced. The state police have discovered your body laying dead in the courthouse. Not much evidence was found about the mystery folder on your boss desk. The property has been shut down as no longer. What the heck? What the? That's freaky jump scare, man. Freaky good. Wait, tapi tak sempat nak tengok, bye. Makhluk tu apa tu, kalau nak tengok apa post video tu, aku nak tengok nanti makhluk dia macam mana. Jadi ya, itulah game yang itu Your Love You. Okay, aku rasa benda tu kot, nama benda tu ha. Jadi ya, jadi kalau post video ni apa, jangan lupa like, comment down bila apa pendapat apa tentang video 3 kilo yang tepat dan seterusnya ya. And I see you in the next video. Bye.